Taman Helikonia Tapah ni bersebelahan dengan Kompleks Sukan Tapah. Oh, Kompleks Sukan Tapah ni besar ni. Ini Kementerian Belia dan Sukan. Ini dah maju. Ini adalah kawasan belakang. Taman Helikonia. Taman Helikonia tu di jalan utama. Ni kawasan belakang dia. Tengok, dah ada. Maksud dia kawasan ni sangat-sangat berpotensi untuk maju. Yang tu tadi dia orang ramai. Yang ujung sana tu, itulah Taman Helikonia.